Hadis ke-33. Betul. Islam tinggal namanya saja ya. Islam tinggal namanya saja. Betul, kalau kita tengok kitab Khuluqun Nahbi Umar disebut kita bergelar Islam. Nombor satu, Tuhan kita tak kenal. Sifat 20 Allah Ta'ala kita tak tahu. Macam mana kalau orang nak kononkan kita, sifat makhluk-makhluk dipasangkan pada sifat Allah, kita pun iakan. Allah, kita pun iakan. Bilang Tuhan bertangan, berkaki, Tuhan duduk di atas aras, kita pun iakan. Itu sifat makhluk dipasangkan pada Tuhan. Kita nama orang Islam, malaikat pun kita tak kenal. Kita orang Islam, Nabi kita pun kita tak sayang, tak kisah, tak umpamakan Nabi kita. Kita umat Islam, kita tak kisah saudara-saudara kita. Kita orang Islam, kita mengatakan awal mula rukun Islam, tiada Tuhan melainkan Allah. Nabi Muhammad adalah pesuruh Allah. Tapi syariat Allah kita tak junjung. Ajaran Nabi kita tak junjung. Tapi kita masih mengatakan nama kita Islam. Kahwin saja cara Islam. Mati ke bumi, dikubur Islam. Itu pun sekarang dah ada orang-orang yang tak kahwin cara Islam pun pada dia boleh kahwin sivil. Kahwin sivil tu tak boleh ya. Kahwin sivil tu namanya zina berizin. Izin daripada hukumah, daripada pihak pemerintah. Itu bukan kahwin tu namanya. Orang kafir lain cerita, kita orang Islam. Orang Islam tapi budaya cara dia punya sambut hari walimatul urus tak macam cara orang Islam. Wedding dia tak macam wedding Islam. Sekarang kita tengok setengah wedding tak ubah macam gereja, tinggal cuma tak ada salib saja. Boleh duduk, laki-laki duduk sebelah, perempuan duduk sebelah, semua pakai kursi, Pak Imam duduk depan. Dia punya cara betul-betul, dia punya cara tampil pun macam cara tampil pengantin Kristian punya gitu. Allah, betul dia punya cara wedding dia tu tak suasana majlis walimatul akad. Nama saja nama Islam. Allah. Susah mau cakap berlindunglah sama Allah Subhanahu Wa Taala ya. Cara bagi harta tak ikut cara Islam. Cara didik anak, pakaian semua tak. Islam tak memaksa, Islam tak memaksa dalam arti kata kita tak boleh tangkap dia. Tapi Allah memaksa, kau akan kena bakar kalau kau melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala ya. An Ali radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yushiku an ya'tiya 'alan nasi zamanun la yabqa minal islami illa ismuh wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitnatu wa fihim ta'ud. Allah, Rasulullah sebut dia umat Nabi ya, sedihnya Nabi macam mana umatnya akhir zaman begitu akan jadi ya. Sebelum itu kita lihat ya, daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an telah berkata bahawa telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok ya, setiap hadis yang kita baca dari awal sampai akhirnya semua tu kalau sebut qala Aisyah an Aisyah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkataan sallallahu alaihi wasallam tu bukan tambahan daripada Ustaz Kiai Fahmi Zamzam nah. Bukan tambahan daripada Imam Nawawi, bukan tambahan daripada Imam Syafi'i, bukan tambahan daripada Imam Tirmizi. Itu daripada matan hadis. Para sahabat tak tinggal sebut nama Nabi kecuali ada sallallahu alaihi wasallam. Itu daripada isi hadisnya. Sahabat-sahabat tak tinggal sebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam kecuali mesti qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak tinggal ya. Aisyah, isteri Nabi paling rapat. Kalau meriwayatkan hadis Nabi tak ada sebut berkata pak saudara engkau, kata Pak Cik Muhammad kau, tak ada. Mesti berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkata arwah suami aku, tak ada. Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dah tak tinggal dengan gelarannya dan tak tinggal dengan sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi punya gelaran-gelaran itu semua sampai ke yaumil kiamah masih dipakai. Kalau satu orang suaminya menteri sekalipun berkata almarhum YB pulan-pulan, dah mati orang tak sebut YB pun. Ya, berkata sebut namanya, banyak-banyak orang sebut sikit. Tapi ini sebut dengan sampai bila-bila Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sudah hampir tiba satu zaman di mana tiada tinggal dari Islam itu kecuali hanya namanya sahaja. Betul? Hanya namanya saja. Nama saja macam nama Islam. Nama saja nama Islam, tapi perilaku tak macam orang Islam. Pakaian jangan cakap lagi ya.
Yang na'udzubillah, yang kita herankan bukan hanya dalam suasana-suasana lainnya. Suasana ibadat pun tak macam Islam lah. Suasana ibadat. Umpama sembahyang Jumaat. Berapa banyak tempat. Berapa banyak tempat. Jumaatnya tu tak macam gaya Jumaat. Kata imamnya sekalipun tak pakai pakaian Rasulullah SAW dengan kot, dengan necktie. Memang tidak haram, memang sah. Kau pakai singlet aja pun sah. Tetapi ini hari Islam. Hari-hari sembahyang syiar Islam. Hukum dapat hukum Islam. Cara pakaian, cara suasana pun tak macam Islam. Tempat kita ni masih nampaklah kita orang pakai baju, pakai kain, pakai songkok. Tu semua daripada pakaian Rasulullah SAW. Setengah tempat atau imamnya pun kau tak nampak dia pakai secara Islam. Jumaatnya pun tak macam Jumaat orang-orang Islam. Dalam masjidnya pun suasana tak macam suasana Islam. Kalau dekat pasar jangan cakaplah. Shopping center jangan cakaplah tak ada suasana Islam. Dalam masjidnya pun tak macam suasana Islam. Seperti masjid-masjid besar. Dengan cantiknya, dengan hiasannya. Kapet kami paling mahal dalam dunia. Chandelier kami paling mahal dalam dunia. Syariat kamu paling rendah dalam dunia. Contoh masjid besar Abu Dhabi tu. Jangan diagungkan dia. Masjid je bikin jadi show dengan lampunya, dengan air pancutnya, dengan apa. Bukan untuk itu rumah Allah. Bukan hanya untuk dipamer-pamerkan saja. Masjidnya pun tak suasana Islam. Saya pernah masuk masjid tu nak sembahyang. Kita datang dah lepas waktulah. Kita datang ziarah masjid tu nak sembahyang tahiyatul masjid. Dalam masjid tak dikasih. Jangan ada turis tak cantik. Tengok orang tunggang-tunggik sini. Sembahyang dekat prayer room. Dalam masjid sembahyang prayer room. Allah. Masjid macam masjid Islam tak jadinya. Hanya jadi macam taman. Baik kau bikin taman sudah. Kalau gitu kau taruh bunga-bunga, kau taruh apa semua sekati kau lah taman. Namanya masjid. Tetapi bikin PC-nya tak macam Islam. Allah. Negeri Turki tu, masjid biru tu masuk tu masjid ya. Kalau diwakaf oleh orang-orang dahulu sebagai masjid, walau asalnya gereja sekalipun, dah jadi masjid. Sekarang tahan, dia dah plasterkan semua atas, dikopek balik, dinampakkan gambar-gambar Nasraninya. Turis semua boleh masuk sampai ke depan-depan mimbar boleh masuk. Kalau yang nama orang Islam, kalau awak uzur tak boleh masuk dalam masjid itu. Tetap itu masjid. Dan kita nama orang Islam, kita masuk, kita mesti cari satu corner sembahyang tahiyatul masjid. Tak macam Islam. Jangan kita banggakan sangat yang sebegitu. Jangan kita ikut di negeri kita dengan cara-cara sedemikian itu. Masjid pun tak macam masjidnya orang Islam. Khutbah sembahyang hari Jumaatnya pun tak macam gaya Islam. Sekarang kita dah mula tengok, na'udzubillah, mengemukan Allah Ta'ala ampunkan dan lindungi terus. Cara orang dakwah ciri rancangan agama Islam pun tak macam cara-cara diajar oleh alim-alim ulama Islam. Tak boleh. Itu bukan trend, bukan fashion ya. Cara pakaian apa semua itu adalah sunnah ikut Nabi SAW. Ada tata caranya, ada peradabannya. Cikgu sekolah pun tak boleh sembahyang pakai suka-suka. Boleh tak cikgu sekolah mengajar pakai suka-suka, pakai t-shirt, pakai jeans? Boleh? Tak boleh, ada peradabannya, ada protokol pakaian. Cikgu besar boleh panggil, kementerian boleh panggil kalau pakaian tak sempurna. Ini ajaran agama Islam dengan cara-caranya yang tidak elok. Islam tidak mengeraskan, Islam tidak memestikan, tetapi adab kena jaga, ya. Hanya tinggal nama sahaja. Al-Quran kecuali hanya tulisannya sahaja, betul. Tulisannya saja. Tulisan untuk apa? Dipasang dekat masjid. Tulisan untuk apa? Tulisan untuk setakat dibaca. Tulisan tu makna tulisan boleh dibaca, ya. Setakat boleh dibaca. Setakat boleh dibaca tetapi tidak dipraktikkan, tidak ditadaburkan. Maksud tadabbur baca Al-Quran ni tuan-tuan apa ya? Maksud tadabbur baca Al-Quran bukan hanya tahu maknanya saja tau. Tahu makna, tahu tafsir dan tahu tuntutan daripada Al-Quran, tahu bicara Allah pada kita, tu maksud tadabbur. Maksud tadabbur bukan hanya kita baca apa Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Katakanlah wahai Rasulku, sungguhnya Allah Ta'ala tu Maha Esa. Allah Ta'ala tu Esa. Allah Ta'ala tu Esa. Itu bukan setakat tahu maknanya saja. Tengok tafsirannya, apa pendalamannya. Tengok apa maksudnya dalam ayat itu. Allah Esa, dia tak disekutukan. Allah Esa, dia tidak beranak, tidak diberanakkan. Allah Esa, hanya kepadanya saja, tak ada kepada lain. Esanya dia, tempat mengadu. Esanya dia, tempat menghadap. Esanya dia, tempat tuju segala amalan. Tak boleh disekutukan. Dah dianya Esa, segala apa buat hanya kepada yang Esa, tak boleh yang lainkan. Dianya tidak ada duanya, tidak ada yang serupanya. Maka segala amalan kita tak boleh ada dua cabangnya. Deminya, niatnya, tak boleh. Maksud tadabbur baca Al-Quran ialah bukan hanya mengetahui maknanya, bukan hanya memahami akan tafsirnya, tapi nak tengok apa bicara Tuhan pada kita pada ayat itu. Apa message kita dapat? Apa reminder kita dapat? Kita baca lagi pada zaman-zaman sekarang ini, kita baca, kita dapat pick up
perkara ini, perkara ini. Baca Al-Quran, Nabi menerima Al-Quran 1400 tahun dahulu. Tapi sampai sekarang, Al-Quran masih membimbing kita dalam kehidupan seharian kita. Ya. Jadi baca Quran hanya tinggal tulisan. Hanya tinggal tulisan. Masjid-masjid mereka indah tetapi ia kosong dari hidayah. Indah. Betul sekarang. Ya. Sebab itu mencantikkan masjid hukumnya makruh. Mencantikkan masjid hukumnya makruh ya. Bukan bagus ya. Sekarang kita tengok masjid-masjid sekarang nampak lagi tak makruhnya. Masjid yang tak cantik ukir pun kosong, masjid yang cantik lagi apa pahala dapat begitu. Bikin masjid besar-besar kosong, itu wakaf orang tu. Wakaf orang tu. Itu masjid tu tuntut untuk aku dimakmurkan. Masjid tu tuntut untuk aku dipenuhkan. Tapi sekarang tak dapat nak dipenuhkan ya. Tambahan lagi tu okeylah tak dapat penuhkan masjid tak apa juga. Segala kerawang-kerawang yang kau bikin, segala hiasan apa megah-megah kau bikin untuk apa tu? Untuk apa? Untuk bergantungan saja, untuk habuk sangkut saja. Tak boleh dinyalakan untuk majlis-majlis pun sekarang. Allah. Makin cantik masjidnya, makin besar pembazirannya. Apa makin banyak, makin belanja sebesar-besarnya. Sekarang kita tengok. Betul tak? Masjid jangan dicantik sangat. Yang tak cantik pun tak dapat dimakmurkan. Yang cantik pun sama-sama tak dapat dimakmurkan. Maka kalau masjid yang tak secantik, taruhlah kau hanya spend 5 juta lah untuk masjid tu. Tapi kalau yang cantik, saiznya sama. Tapi dia punya belanja kapal itu semua sampai 30 juta. Setengah-setengah masjid. Maka ini kau spend setakat 5 juta, ini kau spend 30 juta. Yang ini kau bazir 5 juta, yang itu kau bazir 30 juta. Mana lagi besar? Mana lagi besar pembazirannya? Cuba yang tadi 5 juta pun kau cut down only on necessity saja, perkara yang perlu saja. Mungkin setakat perlunya belanja dalam 3 juta sajalah. Masjid yang besar. Mungkin 3 juta saja. 3 juta. Tak boleh terpakai setakat kau tak dapat memakmurkan perbelanjaan sebanyak sejumlah 3 juta. Kau hias cantik sampai 5 juta. Kau dah jadi lagi 2 juta tu unused. Kau cantikkan sangat sampai 30 juta dengan marmer paling mahal, tiang paling indah, segala ukiran kau tempah daripada Turkiya. Masjid ramai tak ramai itu pun tak ada pahalanya. Apatah lagi plus masjid yang tak ramai, yang tak ada orang sembahyang. Lagi-lagi banyak chargeable-nya. Atas benda yang kau bikin hanya untuk cantik, tak ada orang yang kata nak menggunakan untuk ibadat. Untuk tengok pun dah tak ada orang nak tengok lagi. Lagi besar, lagi cantik masjidnya, lagi tinggilah dia punya tuntutannya, lebih tinggilah pembazirannya. Rumah Allah tak boleh bikin macam rumah kita. Rumah kita saja tak boleh hias semau-maunya, ini pula rumah Allah. Tak boleh cantik masjidnya, masjidnya indah tetapi kosong. Betul Nabi cakap semua dah nampak nyata ya. Dulu kita ingatkan macam kosong-kosong tu tahun 2-3 tahun lepas semua sebelum PKP lah. Kita pun nampak masjid besar yang sembahyang waktunya berapa? Dah tentu tak penuh. Sembahyang subuhnya lagi tak ramai. Kan masjid-masjid di bandar-bandar sana ya. Sekarang dah tengah PKP lagi. Allah, sembahyang Jumaatnya pun tak boleh ramai. Kosong dari hidayah ya. Kosong. Patut masuk masjid ya. Boleh masuk dapat berhidayah tau. Masuk masjid boleh dapat ilmu tau. Kalau orang rajin ke masjid, walau dia tak banyak belajar sama guru, dia banyak dapat belajar. Kenapa dia tengok orang sembahyang? Tengok orang sembahyang begini, tengok orang sembahyang begini, kok sampai sembahyang gini. Banyak dapat sembahyang. Saya masa kecil dulu di antara banyak saya dapat belajar fiqah ketika duduk di Masjid Sultan dulu. Masih dalam remaja saya tengok orang sembahyang begini, orang sembahyang begini. Mana yang betul cara rukuk yang betul? Tanya Ustaz bilang yang begini yang betul, yang begini itu. Itu kenapa dia buat gini? Pasal sakit kaki. Oh, aku ingatkan itu yang paling betul. Sebab kita tengok ulama yang ada bikin cara gitu. Bukan, itu tak betul. Apa? Dia sakit kaki sebab itu dia buat gitu. Oh, aku ingatkan betul. Jadi dari masjid kita boleh dapat macam-macam ilmu sekali tau. Dalam masjid kita boleh belajar karakter manusia. Dari masjid kita boleh tengok peradaban. Peradaban. Dari masjid kita boleh tengok betapa orang masih pegang hukum. Dari masjid kita boleh tengok orang dah mula tak pegang hukum. Dari masjid macam-macam petunjuk kita boleh dapat. Boleh macam-macam petunjuk kita boleh dapat dari dalam masjid. Tapi sekarang kita masuk tak dapat pelajaran yang sedemikian itu. Ulama mereka adalah sejahat-jahat makhluk yang berada di bawah kolong langit. Betul. Ulama-ulama mereka tak junjung hukum Allah. Ulama jaga hal ehwal apa? Agama kan? Yang lain punya yang jaga hal ehwal departmen mereka lain semua masih jaga departmen mereka dengan baik. Pentadbir pasar, ulama jaga apa? Jaga ibadat pada jaga agama Allah Taala kan. Penjaga hal ehwal jual beli, jaga dia punya hal ehwal jual beli dia, perniagaan dia baik-baik. Make sure jangan sampai rugi, make sure jangan sampai tak bergerak.
penjaga hal ehwal apa masyarakat, hatta penjaga hal ehwal liburan sekalipun, dia akan pastikan aktiviti dia senantiasa bergerak. Penjaga hal ehwal agama sepatutnya the highest most, the most important, dia paling tak menjaga akan hal ehwal dia. Paling tak menjaga akan hal ehwal dia kalau kita lihat ya. Tapi mereka mengatakan itulah cara kami menjaga. Allah. Yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mereka menyangka mereka membuat sebaik-baik amalan, sebaik-baiknya amalan untuk rumah Allah, untuk agama Allah Taala. Nabi cakap ya, bukan saya hina sembarang ya. Nabi cakap ya, ulama mereka sejahat-jahat makhluk, sejahat-jahat makhluk tu. Sejahat-jahat makhluk. Baik, kau tengoklah, akan datang satu zaman yang menjaga hal ehwal dagang, yang jaga hal ehwal masyarakat, yang jaga hal ehwal agama. Yang mana sekali yang paling teruk cara pentadbirannya? Yang mana sekali paling tak dapat pembelaannya? Mana sekali? Jaga mana? Jaga mana? Begitu ya, kita lihat Nabi cakap ya, ulama mereka sejahat-jahatnya, bukan banding dengan orang alim tau, dengan banding dengan other leaders of the religion, yang penjaga agama. Alim ulama kan menjaga agama, dia yang paling tak menjaga kerja dia. Yang jaga taman, jaga kerja dia. Sebaik-baiknya orang tak boleh kacau. Yang jaga hal ehwal jual beli, jaga kerja dia. Make sure orang tak boleh kacau. Make sure semua terjalan dengan baik. Tapi yang jaga masjid, yang jaga agama, Nabi mengatakan ya, sejahat-jahat makhluk yang berada di bawah kolong langit. Dari mereka lah keluarnya fitnah. Allah, dari ulama keluarnya fitnah. Teruji agama orang bukan lantaran orang-orang kufar, bukan lantaran orang-orang lain, lantaran orang-orang ahli agamanya. Na'udzubillah min dzalik. Ada yang mengajar dengan ajaran yang tak betul, ada yang mengajar dengan cara yang tak betul, ada yang mengajar dengan macam-macam hal ehwal, semuanya hal agama. Daripada orang-orang ahli agama keluar fitnah dalam agama. Daripada orang ahli agama menimbulkan kepayahan dalam agama. Berlindung dengan Allah Subhanahu Wa Taala, moga Allah Taala tetapkan iman kita ya. Dan kepada mereka fitnah itu akan dikembalikan. Nanti mereka terfitnah. Mereka dah fitnah daripada mereka, pada mereka fitnah. Mereka dikembalikan fitnah. Allah. Mereka dapat fitnah apa? Dah lantaran mereka agama tak dipegang betul oleh orang, mereka akan jadi orang yang paling tidak pegang agama nanti. Kembalikan. Kalau lantaran mereka orang cuaikan agama, mereka akan dikembalikan, bahkan menjadi orang yang secuai-cuainya pegang agama Allah Ta'ala. Dikembalikan pada perbuatan mereka. Ya. Na'udzubillah ya, takut ya. Nabi sebut. Tak tahu dah sampai ke belum zamannya ya. Keterangan. Kalau kita perhatikan dunia Islam hari ini, maka keadaannya tidak begitu jauh dari gambaran yang telah dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Dah tak jauh keadaannya. Kalau belum sampai pun, maka sudah mendekati ke sana. Ini zaman Syekh Fahmi Zamzam tulis kitab ini berapa puluh tahun yang lalu. Sekarang tak tahu dah sampai ke belum ya. Dan ulama yang dimaksudkan di dalam hadis ini ialah ulama su', iaitu ulama jahat ya. Nabi takut ya daripada terhadap kamu lebih daripada aku takuti 30 dajjal. Iaitu apa? Ulama-ulama su'. Kenapa ya? Ulama su' yang prepare orang untuk menghadap dajjal tu. Dajjal keluar setakat 40 hari. Tapi dajjal keluar yang nak suka dia, yang cenderung dengan dia, yang minat dia, yang terus sign jadi membership dia tu, mana dia orang dapat begini? Mana dia orang boleh dapat suka? Ulama su' yang train them from now. Dia mengatakan yang salah itu adalah benar, yang benar itu adalah salah. Mengubah konsep fikiran ahli wal agama umat, maka dia yang prepare people to be members of Dajjal. Dia menyiapkan orang untuk jadi berfahaman macam Dajjal. Ulama su' tu ya, Nabi takut sekali ya. Apabila Dajjal keluar, mereka kerana dah terlatih begini, dah tercorak yang nama Islam sepatutnya begini, dia tengok Dajjal, ini Islamik. Siapa yang ajar begitu? Siapa yang mengatakan Islam begitu? Ulama su'. Sebelum keluarnya Dajjal, mereka dah mengajarkan orang dan menerapkan orang sistem-sistem dan cara buah fikiran kedajjalan. Na'udzubillah min zalik ya, ulama su'.
hadis ini ialah apa maksud hadis ini? Ialah ulama su', iaitu ulama yang jahat yang menjual agama mereka dengan harta benda dunia. Dengan harta benda dunia, dengan nama dunia, dengan segala pokoknya dunia punya hal demi hal agama jadi last priority. Bukan ulama akhirat yang mewarisi tugas pada Nabi dan yang meneruskan penyiaran dakwah dari zaman ke zaman. Ya. Al-Quran akan hilang dan ilmu agama akan diangkat. Ya, Al-Quran akan hilang. Ilmu agama akan diangkat. Tentang Quran hanya tinggal bacaan, sekarang sudah mula. Tentang Quran, tentang ilmu agama diangkat, sekarang sudah mula dengan dimatikannya alim-alim ulama. Alim ulama dimatikan. Tentang Quran diangkat, belum lagi. Yang orang bilang, di Indonesia ada tahu Quran buka blank. Itu salah cap. Sudah habis cakap. Salah cap. Bukan dah blank. Kalau blank, totally blank. Sampai hati-hati manusia pun dah tak boleh ingat. Bila itu? Pas wafat Nabi Isa AS. Belum waktunya. Sebab itu kenapa kita bilang belum. Kenapa? Bukan itu. Kenapa? Belum waktunya. Kena tahu sikuannya itu datang bila. Apabila sebelum kiamat, ya, apabila wafat Nabi Isa, zaman Nabi Isa semuanya mukmin belaka. 40 tahun muka bumi. Lepas Nabi Isa wafat, sekejap aja, selang berapa hari saja orang dah mula kufur balik dan orang dah mula jahat balik. Kemudian Allah Ta'ala ketika itu orang-orang mukmin itu matahari terbit daripada barat. Lepas daripada tu yang nak tobat-tobat, yang tak tobat, ketika itu Kaabah pun runtuh. Ketika itu Quran pun dah jadi kertas putih saja, orang pun tak tahu. Yang masih ada iman lagi, hanya menyebut Allah saja. Allah Ta'ala lepaskan angin, maka yang mukmin semuanya mati, yang kafir saja hidup. Ketika itu dah betul-betul lah Quran dah tak ada langsung, Kaabah pun dah tak ada, manusia hanya berapa hari saja tu. Hanya berapa hari sajalah, kiranya hanya sejenak saja sebelum kiamat besar akan berlaku perkara ini semua. Kalau sampai Quran dah terangkat tu boleh dirasakan mungkin hanya setahun ke berapa saja dah langit dah terbelah, kiamat betul akan berlaku. Ya. Itu Quran diangkat last moment itu adalah Quran dah diangkat. Ya. Setakat Quran kekal bacaan, kita dah sebut tadi, itu dah berlaku. Quran tak tinggal pada bacaannya, tak naik, tak lepasi kerongkongannya langsung. Setakat di mulut tak naik pun langsung. Pun dah kita nampak. Nampak. Ya. Al-Quran akan hilang dan ilmu agama akan diangkat. An Hudzaifah bin al-Yaman radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadrusul islamu kama yadrusu washyus thawb hatta la yudra ma siyamun wala salatun wala nusukun wala sadaqah wala yusra ala kitabillahi fi lailah wala yabqa fil ardi minhu ayah wa tabqa tawaifu minan nasi syaikhul kabir wal ajuzu yaqulun adrakna aba'ana ala hadhihi al-kalimah la ilaha illallah wa nahnu naqul wa qala lahu silatu ma tughni anhum la ilaha illallah wa hum la yadruna ma salatun wala siyamun wala nusukun wala sadaqah fa'arada anhu Hudzaifah thumma raddaha alaihi thalatha kullu dhalika yu'ridu anhu Hudzaifah thumma aqbala alaihi fi thalithah wa qala ya silatu tunjihim minan nar thalatha. Daripada Hudzaifah bin al-Yaman radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Islam akan lenyap seperti lunturnya warna pakaian yang telah usang. Akan jadi apa? Berlapuk. Kalau usang kan kainnya kita bilang dah ngetel, dah berlapuk, warna pun dah pudar. Islam akan pudar, akan pudar, ya. Sehingga sampai satu waktu nanti di mana sudah tidak mengerti, orang sudah tidak mengerti lagi apa-apa yang dimaksud dengan puasa dan dimaksud dengan salat dan apa dimaksud dengan nusuk ibadat-ibadat lain dan apa yang dimaksud dengan sedekah. Betul tak? Apa dimaksud dengan sembahyang?
Sekarang jangankan kata hakikat sembahyang, rukun sembahyang. Maksud sembahyang ialah dah masuk waktu. Kau ambil air sembahyang. Begini cara rukun-rukun dan sunnahnya. Begini tata tertibnya. Kemudian kau sembahyang. Begini cara dirinya. Begini cara angkat tangannya. Begini cara lafaznya. Begini cara bacanya. Begini cara tadaburnya. Jangankan kata hakikat sembahyang. Fizikal sembahyang tu pun orang banyak yang out, yang tak ambil berat langsung, ya. Tak tahu apa itu sembahyang, tak tahu apa itu sembahyang. Dan apa yang dimaksudkan dengan ibadah puasa, dengan salat, dan apa yang dimaksudkan dengan nusuk, dengan puasa. Puasa tahu apa? Makan, lapar dan minum, lapar dan dahaga, tahan makan dan minum, dan bersama dengan isteri pagi sampai petang. Iman dan wahtisabannya tak ada. Penghayatannya tak ada. Sehingga Nabi mengatakan, kamin sa'imin laisa lahu min siyami ilal ju' wal atash. Daripada ramai yang puasa, tak lahir daripada puasanya kecuali lapar dan dahaga. Itu orang yang tak tahu apa maksud dengan puasa. Ialah la'allakum tattaqun, hampir kepada Allah Ta'ala. Baik, ya. Dan apa dimaksud dengan sedekah? Sedekah untuk dapat nama rupanya. Sedekah biar orang bilang dia pemurah rupanya. Tak ada sedekah dengan biar terampun dosa. Sedekah biar duit ini ikut kita ke akhirat. Itu tak ada banyak cakap, ya. Sedekah hanya maksud. Dan Al-Quran hilang semuanya pada suatu malam sahaja. Dan tidak ada yang tertinggal dari permukaan bumi ini daripadanya walaupun hanya satu ayat. Satu malam saja. Besok semua kitab-kitab Al-Quran semua putih belaka, kosong belaka. Dan dalam hatinya pun tak ada. Dalam hati pun tak ada. Dalam hati pun tak ada. Satu ayat pun tak tinggal. Totally blank. From all pages, totally blank. From all books, totally blank. From all heart. Daripada hati-hati manusia pun hilang. Nak baca pun dah tak boleh lagi. Hanya ada la ilaha illallah bagi yang beriman. Yang baki hanya berapa? Berapa kelompok manusia saja. Manusia dah sikit, yang beriman lagi sikit, ya. Dan mudah-mudahanlah ketika itu kita dah mati dan selamat dalam barzah dengan keimanan, ya. Mudah-mudahan anak cucu kita yang tinggal semua dalam imanan oleh Allah Ta'ala, ya. Zaman ini tak lama, ya. Zaman ini tak lama. Nak masuki zaman ini hanya tinggal berapa hari sahaja lagi. Akan masuki zaman gejolak, zaman gelodak. Ya. Di antaranya orang tua, laki-laki dan perempuan, mereka hanya dapat berkata, kami sempat menemui nenek moyang kami dahulu mengucapkan kalimat la ilaha illallah, lalu kami pun mengucapkannya. Maka berkata Silah, pewaris daripada Sulaifah, apa yang dapat dibuat oleh la ilaha illallah terhadap mereka? Sedangkan mereka sudah tidak memahami apa yang dimaksudkan dengan salat, puasa dan nusuk dan juga sedekah. Maka Huzaifah memalingkan mukanya daripada Silah. Silah tanya lagi. Kemudian Silah mengulangi pertanyaannya sampai 3 kali. Maka Huzaifah memalingkan mukanya pada setiap kali pertanyaan Silah itu. Kemudian Silah bertanya lagi sehingga akhirnya Huzaifah menjawab, kalimah itu dapat menyelamatkan mereka daripada api neraka. Apa manfaat hanya la ilaha illallah. Jadilah ketika itu orang hanya tinggal la ilaha illallah. Sekelompok manusia. Kami dapat ini daripada datuk kami jumpa arwah datuk kami ada menyebutkan ajar kami la ilaha illallah. Setakat itu saja. Setakat itu saja. Setakat itu saja. Tapi tuntutan pada la ilaha illallah, sembahyang pun tak tahu, puasa pun tak tahu praktiknya pun. Sekarang dah masuk tau. Jangan kita ingat orang masih banyak sembahyang. Kau tanya rukun-rukun sembahyang. Kau tanya syarat-syarat Jumaat. Kau tanya tertib-tertib puasa. Tak ramai yang tahu. Semua tu buat ibadat punya orang. Tapi tak tahu. Tak tahu, ya. Tak tahu semuanya begitu, ya. Hanya tinggal atuk-atuk kami. Atuk-atuk mereka tu siapa? Kita tahu. Kita ni atuk-atuk mereka. Mudah-mudahanlah kita masih dalam selamat, anak cucu kita pun selamat, ya. Atuk-atuk kami, atuk-atuk kami dulu pernah gitu, dia ajar kami la ilaha illallah, setakat la ilaha illallah. Kemudian sahabat tanya sama Huzaifah, apa manfaat la ilaha illallah ketika itu? Huzaifah tak nak tersebut. Hampir-hampir tak ada manfaat langsung. Tapi masih lagi. Sahabat ni tanya lagi, orang ni tanya lagi, last baru Huzaifah bilang masih boleh menyelamatkan dia daripada api neraka. Itu pun jangan sampai, maksudnya jangan sampai itu pun luput. Nanti kau masuk dalam api neraka, ya. Jangan sampai luput. Baik, kita tengok apa komentar keterangan daripada
Kiai Fahmi Zamzam. Hadis di atas menerangkan kepada kita bahawa pada suatu zaman nanti akan terjadi ilmu agama akan diangkat. Betul. Dengan dimatikannya alim-alim ulama dan yang pegang ilmu pun tidak amanah melaksanakan ilmu. Ya. Ilmu terhenti dengan amal, amal terhenti dengan ikhlas. Ilmu tak amal, tak ilmu tu namanya. Ilmu amal tapi amal tak berdasarkan ilmu pun tak ilmu tu juga namanya. Bukan ilmu langsung. Ya. Al-Quran juga akan diangkat dari permukaan bumi secara total sekali. Orang ramai hanya mengenali beberapa istilah Islam tetapi mereka sudah tidak memahami apa yang dimaksudkan dengan istilah-istilah tu. Ya. Begitu pula mereka hanya dapat mengucapkan kalimat la ilaha illallah, jadilah. Tetapi mereka sudah tidak memahami apa tuntutan di sebalik kalimat suci itu terhadap mereka. Kalimat la ilaha illallah mengandungi tuntutan situ. Kalau tak kerana ada tuntutan-tuntutan, orang kafir lama-lama dah sebut la ilaha illallah. Mudah saja. Dengan disebut la ilaha illallah saja, tak jadi perang dengan umat Islam zaman Nabi. Begitu ya. Dia tak nak sebut la ilaha illallah. Sebab dia tahu la ilaha illallah datang bersama dengannya tuntutan-tuntutan dan tanggungjawab-tanggungjawab terhadap sama-sama ahli la ilaha illallah. Terhadap malam dan siangnya orang yang la ilaha illallah tak boleh sama dengan orang yang tak ada la ilaha illallah. Jual beli dan cara pakaiannya kena tak sama dengan orang yang tak ada la ilaha illallah. Cara pergaulannya, cara mendidik anaknya, cara hal ehwal rumahnya tak boleh sama dengan orang yang tak ada la ilaha illallah. Tuntutannya ya. Dia tak tahu apa tuntutan di balik la ilaha illallah ya. Apa lagi tuntutan la ilaha illallah? Supaya kamu dapat terus berpegang kepadanya sampai hari kamu mati. Itulah tuntutan la ilaha illallah. Walau bagaimanapun Allah Ta'ala dengan belas kasihannya masih menghargai keimanan mereka yang sedikit itu dan akan memasukkan mereka juga dalam syurga walaupun hanya tinggal la ilaha illallah tapi hanya sedikit saja ya. Sedikit saja yang mengetahui apa tuntutan di sebalik la ilaha illallah. Setakat ini saja, nanti kita ringkaskan sikit.